I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Selamat datang ke Info Viral Kini. Channel ini menyediakan isu-isu terkini mengenai artis dalam dan luar negara yang semestinya terkini dan terhangat di pasaran. Sebelum itu, sila tekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan butang notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita-berita terkini. Sumber berita dipetik daripada Beautiful Nara. Berita terkini, Ibu Syamsul Yusof titip doa untuk menantu kesayangan, sembuhkan luka di hatinya. Seperti yang ramai ketahui, pasangan selebriti Syamsul Yusof dan Puteri Sarah Liana akhirnya mencapai persetujuan untuk membubarkan perkahwinan mereka dengan cara baik dan aman. Bukan itu sahaja, pelakon filem Mat Kilau itu turut bersetuju untuk melafazkan cerai terhadap isteri pertamanya pada 18 April 2023 di Mahkamah Syariah Kuala Lumpur. Susulan itu, ibu kepada Syamsul iaitu Datin Fatimah Ismail telah memuat naik hantaran di Instagram story miliknya. Menerusi hantaran tersebut, Datin Fatimah telah memberi pesanan khas untuk penantu kesayangannya itu. Bukan itu sahaja, isteri kepada pengarah Yusof Aslam itu turut berharap Sarah diberikan ketenangan dan kesabaran dalam menghadapi ujian yang menimpanya. Sembuhkan luka di hatinya agar ada yang ikhlas menyayangi mereka. Terdahulu, Datin Fatimah meluahkan rasa sedih mendengar berita perceraian anaknya Syamsul dan menantu kesayangan. Sekian info hari ini. Terima kasih.